الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتاب العزيز وإذا جاءتهم آية قالوا لَنُؤْمِنَ لن حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رَسُولُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ الرِّسَالَةَ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq Atau kama Alhamdulillah Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan taufid dan hidayatnya Allah ta'ala melanjutkan usia kita Memberi kekuatan untuk kita melakukan amal ibadat kepada Allah ta'ala Mudah-mudahan kita tergolong daripada golongan hamba yang bertakwa kepada Allah Ta'ala Lebih-lebih lagi kita berada pada bulan yang mulia Bulan yang dilahirkan Junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Iaitu dalam bulan Rabiul Awal Supaya kita dapat memperbanyakkan selawat kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang faedahnya kembali kepada orang yang berselawat juga. Dengan dia banyakkan selawat kepada nabi maka Allah Taala memberi syafaat di akhirat. Dia mendapat syafaat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam. Di samping pada hari-hari yang tertentu. Pada hari jumaat dan hari-hari yang -hari tentu yang disunatkan kita berselawat kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi yang mulia ini insya-Allah kita bincang sedikit tentang kelahiran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kita perhati dalam sejarah-sejarah dalam kitab tarikh tidak ada seorang pun manusia yang ditulis sejarahnya selengkap nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun manusia itu hebat pada pandangan manusia tetapi sejarahnya tidak akan begitu ditir begitu terperinci sebagaimana yang ditulis oleh ulama-ulama tentang sejarah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menunjuk Betapa agungnya betapa Allah Taala memelihara nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya'simuka minan nas. Allah Taala memelihara akan dikau yang Muhammad daripada manusia. Allah Taala memilih nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan berdasar kepada umur dia, bukan berdasar kepada kekayaan dia. Tetapi Allah Taala memilih nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada asal keturunan yang baik. Keturunan yang elok. Keturunan daripada nabi Ibrahim dan nabi Ismail alaihi wassalatu wassalam. Apabila Allah Taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 123. Wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'tiya misla ma utiya Rasulullah dan apabila telah datang akan mereka itu orang kafir musyrikin akan satu tanda satu dalil akan kenabian nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu lan nu'mina kami tidak akan beriman hatta nu'tiya misla ma utiya Rasulullah Rasulullah Kami tidak beriman sehingga kami diwak datang Sebagaimana yang diwak datang kepada Rasulullah -rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala menyebut Allahu A'lamu Ya Risalah. Allah Taala lebih mengetahui dengan bahawa Allah Taala jadikan risalah bagi mereka yang dikehendaki. Iman Qurtubi dalam tafsir Qurtubi dan Imam Fakhur Razi dalam tafsir Kabir Fakhur Razi menyebut ayat ini turun Asbabun nuzul bagi ayat ini apabila Walid ibnu Mughirah laknatullahi alaihi dan Abu Jahal laknatullahi na alaihi yang Walid ibnu Mughirah mengatakan laukanin laukanatin nubuwatu haqqan lakuntul aula biha minka li anni akbaru minka sinnan wa aksaru minka malan kata walid ibnu murirah jika laulah kenabian itu betul jika laulah kenabian itu sebenar Nah saya akulah orang yang lebih utama dengan kenabian ini. Kerana aku ni lebih tua daripada engkau, dan aku ini lebih banyak harta daripada engkau. Ini orang yang tidak ada petunjuk hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia rasa bahawa dia lebih tua, dialah lebih layak untuk mendapat apa dah kenabian, untuk mendapat wahyu daripada Allah taala. Ataupun dia lebih banyak harta. Lebihlah dia mendapat hidayat daripada Allah Subhanahuwataala. Ini perangai yang disebut oleh Allah Taala di dalam al-Quran orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahuwataala. Kalaulah kita berperangai sebagaimana Walid ibnu Mughirah yang datang seorang budak kepada kita menegur kita yang kita buat salah. Tiba-tiba kita ungkit saya lebih dahulu maka garam daripada engkau. Nah. Ini sebenarnya perkataan daripada Walid Ibn Murirah. Ataupun aku lebih kaya daripada engkau. Aku mengetahui. Jadi Walid Ibn Murirah buat dalih. Dialah sepatutnya mendapat kenabian. Daripada Nabi Muhammad. Yang Nabi Muhammad itu budak lagi. Bandingkan Walid Ibn Murira Di waktu Nabi dibangkit menjadi Rasul Umur 40 tahun Dan kekayaan Nabi tak kaya Kerana Nabi seorang anak yang yatim Maka Kata Walid Ibn Murira Dia berpandu kepada tua dan kaya dia Kata Abu Jahal Wallahi la narudabihi La natabi'uhu abadan illa an ya'tina wahyun kama ya'tihi dia kata demi Allah kami tak redha dengan Muhammad dan kami tidak akan ikut Muhammad selama-lamanya sehinggalah Allah taala mendatangkan kami wahyu sebagaimana dia datangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah orang yang dilanat orang yang kufur yang tidak ada hidayat dia rasa bahawa dia lebih layak Padahal Allah Taala memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilihat disebut oleh Ibn Hisham dalam Sirah Ibn Hisham, salah satu daripada Sirah yang masyhur kitab Sirah yang masyhur yang dikarang oleh Ibn Hisham. Allah Taala pilih Nabi Muhammad keturunannya daripada bani Kinanah, daripada bani Abdul Manaf, daripada bani Hashim, Sampai kepada Kutu Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Semuanya Semuanya kabilah Semuanya di penetitian nasab Nabi ini semuanya mulia Bukan orang yang sebarangan Yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yang disebut oleh Ibn Hisam Apabila Abdul Muttalib Datuk bagi Nabi Dia bernazar Bahawa Kalulah dia mempunyai 10 orang anak Maka ingin disembelih seorang daripadanya Waktu dia bernazar itu Sedang digali telaga zam-zam Waktu dia tergali telaga zam-zam bersama dengan Quraish Orang Quraish yang lain Jadi apabila Abdul Muttalib Bernazar begitu Allah Ta'ala takdirkan bahawasanya Abdul Muttalib mendapat anak 10 orang Apabila mendapat anak 10 orang Abdul Muttalib ingin menunaikan nazar dia Bagaimana dia nak beritahu kepada anak dia ni Yang dia akan sembelih salah seorang daripada anak dia Maka Abdul Muttalib kumpulkan anak dia Kalaulah dia beritahu seorang-seorang Mungkin orang ada anak yang menentang Hasrat ayah dia ni Maka dikumpulkan anak dia Pada satu tempat Kemudian ada Muttalib Menceritalah tentang nazar Yang dia nazar itu Dan Abu Muttalib berdoa kepada anak-anak dia Supaya anak-anak dia ni menyempurnakan Nazar apa yang yang Abdul Muttalib nazar. Alhamdulillah, anak-anak dia semuanya taat, tidak membantah. Perkataan ataupun perbuatan yang dia akan dilakukan oleh Abdul Muttalib. Maka anak dia tanya kepada Abdul Muttalib, "Bagaimana ya Allah kami nak buat? Siapakah yang akan disembelih ni?" Maka Abdul Muttalib pun kata, "Setiap seorang kamu kena pegang satu bekas." ataupun dinamakan kedahan. Kedahan ni biasanya periuk. Kedah-kedah tu -kedah diambil daripada perkataan kedahan periuk. Jadi disebut oleh siram perkataan kedahan periuk. Jadi dia ambil satu bekas ini setiap orang mengambil satu bekas dan ditulis nama. Ha, nah, ditulis nama pada bekas itu. Kemudian dibagi kepada Abdul Muttalib. Maka Abdul Talib masuk ke dalam Kaabah masuk di atas tempat yang dinamakan Hubala. Hubala ni satu satu tempat di dalam Kaabah tu yang diletak segala harta-harta yang orang sedekah kepada pada pengurusan haji di Baitullah tu. Jadi ada Mu'talib masuk kepada Hubala mana ditempi Kaabah tu maka diambil bekas tu diambil bekas tu semuanya letak nama seseorang itu kemudian dimasukkan ke dalam Kaabah maka dipilihlah ah dipilih siapakah yang akan yang akan apa kena sembelih ni Maka Abu Abdul, Abdul, Abdul Muttalib masuk dibagi kepada penjaga. Kaabah itu kemudian dipukul bekas tu. Setiap bekas tu dipukul nama siapa yang akan keluar daripada bekas itu. Apabila dipukul keluarlah bekas yang bernama Abdullah ayah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Abdullah ini Anak yang paling disayangi Oleh Abdul Muttalib Kerana Abdullah Zubair Dan Abu Talib Dia satu mak Ya nama dia mak dia ialah Fatimah bintu Amru. Mak itu isteri kepada Abdul Muttalib. Jadi tiga beradik ni satu mak. Yang lain tu tujuh lagi tu yang berlainan maknya. Jadi keluar nama Abdullah. Apabila terkeluarnya nama Abdullah dan Abdullah ini anak yang paling disayangi oleh Abdul Muttalib. Maka apabila keluar nama dia Abdul Abdul Muttalib pun mengambil tindakan nak sembelih Abdullah diambilkan pisau. Apabila diambilkan pisau pada ketika itu Kureis yang berada di Darun Nadwah tempat penghimpunan panglima pada tempat bersidang bagi Quraisy itu lihat perbuatan Abdul Muttalib. Maka mereka itu serbu kepada Abdul Muttalib. Tanya apakah yang akan kamu lakukan wahai Abdul Muttalib? Mazaturidu ya Abdul Muttalib. Apa yang kau kehendaki wahai Abdul Muttalib? Abdul Muttalib kata azbahu aku akan sembelih akan Abdullah ni. Kata Abu Muttalib dan anak-anak yang lain. Wallahi la tuzabihu abadan hatta tu'zira fihi. Demi Allah jangan kamu sembelih sehingga kan kamu ni diuzur. Mana sehingga kamu ini dilepaskan oleh Allah Taala. Maka Kuhafif Quraish ketika itu menegah Abdul Muttalib nak sembelih anak dia Abdullah Maka Abdul Muttalib Mengikut perkataan kepada kape kureish pada ketika itu dan dibawa berjumpa dengan seorang yang dinamakan Ar-Rafah. Mana berjalan ke Hijaz. Selepas tak menunaikan nazar ni bagaimanakah nak lepaskan daripada nazar ini? Maka Abdul Muttalib dan anak-anak dia pergi ke Hijaz. Hijaz ni nama tempat yang Dikeliling, dekat dengan Mekah itu sebab Hijaz dahulu nama bagi Mekah, dan dan keliling Mekah itu dinamakan Hijaz. Tapi apabila jatuhnya kerajaan Ottomaniah Turki, maka dipecahkan oleh pada British maka Hijaz itu tak tak timbul nama, yang timbulnya ialah nama Saudi. Jadi Hijaz itu ialah berada tanah yang berada di keliling Mekah. Maka Abdul Muttalib dan anak dia dan beberapa orang kafir musyrikin ini pergi berjumpa di Hijaz iaitu mereka itu sampai di tempat di Khaibar. Sampai di tempat di Khaibar, di situ mereka berjumpa dengan seorang yang amat mengetahui tentang apa dah nazar ini dinamakan Ar-Rafah. Maka apabila mereka itu tanya pada Abdul Muttalib pun ceritalah kisah dia. Bagaimana dia bernazar, kemudian dia nak tunaikan nazar. Kalau dia tak tunaikan nazar, apa yang akan berlaku? Maka kata Ar-Rafah apabila Abdul Muttalib menceritakan kepada dia. Dia kata, engkau balik dululah. Nanti aku beritahu. Jadi dalam-dalam pertengahan jalan dia nak balik itu, Maka Ar-Rafah beritahu kepada rombongan Abdul Muttalib apabila kamu kembali kepada tanah pada kepada Mekah tanah air kamu maka kamu hendaklah melakukan korban. Kamu kena melakukan korban. Maka korban yang kamu lakukan ialah 10 ekor unta. Kemudian kamu masuk ke dalam Kaabah kamu pukul di atas 10 ekor unta tu. Dan di atas unta ini kena ada satu bekas. Kalulah terkeluar lagi nama seseorang itu, maka kamu tambah 10 ekor lagi. Kamu buat sampai kepada Tuhan kamu reda apa yang kamu lakukan. Maka Abdul Muttalib dan anak dia ini pun kembali ke Mekah. Buatlah sebagaimana yang disebut oleh Ar-Rafah ini. Maka Kali pertama 11, 10 ekor Masuk dalam Kaabah Pukulnya unta yang 11 Dengan bekasnya keluar nama Abdullah Tambah lagi Sampai kepada 100 ekor unta Selepas daripada cukup 100 ekor unta Maka apabila dilakukan cukup 100 ekor unta Yang Abdul Muttalib bangun masuk dalam Kaabah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, supaya Allah Taala redha apa yang apa yang dilakukan oleh dia. sampai ke 100 itu masuk kali itu apabila pukul tak keluar dah nama Abdullah. Nah, keluar nama unta tu. Kemudian katanya anak-anak ya abi wahai ayah, mana sudah cukup dah. 100 ekor unta ni Allah Taala sudah redha dah. Dengan apa yang kita buat. Tapi Abdul Muttalib tak puas hati. Kata buat sampai tiga kali. Lepas tu dia buat, dia pukul lagi unta itu. Sampai tiga kali tak keluarlah nama Abdullah. Barulah puas hati Abdul Muttalib. Maka perbuatan yang dilakukan oleh Abdul Muttalib ini dilihat oleh penduduk Mekah pada ketika itu. Jadi apabila Abdul Muttalib puas hati dengan apa yang nazar dia sudah diuzur sudah dia tunaikan di sebelah ekor 100 ekor unta maka Abdul Muttalib membawa Abdullah untuk meminang perempuan yang bernama Aminah bintu Wahbi. Jadi ada seorang orang Yahudi, perempuan Yahudi dia lihat dia duk perhati kepada wajah Abdullah. Nama perempuan itu ialah Ummul Kital. Gelaran dia nama Ummul Kital. Nama dia Ruqayyah bintu Naufal. Yaitu adik beradik Warakah bin, Warakah ibnu Naufal. Adik beradik daripada Warakah. Jadi Warakah ibnu Naufal itu ialah sepupu bagi Sadatina Khadijah yang waktu Nabi saw menerima wahyu ia sadena Khadijah eh, Bawa Nabi berjumpa dengan Warakah Ibn Nafal Katanya Perempuan itu apabila melihat Nabi apa eh, Apabila melihat Abdullah Dan Demu Talib keluar berjalan Keluar daripada Masjid haram itu Kata perempuan itu Kepada Abdullah Aina tazhab ya Abdullah Kala ma'a abi qalat laka mislul ibilil lati nuhirat ala anka waqa alayya al an qala ana ma'a abi la astati'u khilafahu wala firaqahu ya akhlaq ayah nabi apabila perempuan ini lihat Abdul Muttalib dengan Abdullah berjalan maka perempuan ini hampir kepada Abdullah dia kata kepada Abdullah Engkau nak pergi mana Wahai Abdullah Aina tazhab ya Abdullah Kata Abdullah ma'al abi Aku nak berjalan serta dengan ayahku Aku tak tahulah kemana tapi ayahku bawa Kata perempuan tu Perempuan tu telah Terus menawarkan diri Qalat Laka mislul ibilillati nuhirat Anka waqa' Alayya al'an Bagi engkau seumpama unta yang engkau sembelah ini Aku akan bagi unta sebanyak seratus ekor unta Sebagaimana yang engkau sembelah Jikalau engkau berkahwin dengan aku sekarang Perempuan ini Ruqayat binti Naufal ini Menawarkan dia nak berkahwin dengan Abdullah sekarang dia kata aku nak kahwin dengan kau Bukan aku minta emas kahwin Aku akan bagi ke kau seratus ekor unta Kalau kau berkahwin dengan aku Hai, Bergetar keimanan kita nah, Kalau orang perempuan yang tawar begitu nah, Nak kahwin dengan kita Kita tak keluar belanja nah. Maka Abdullah Orang yang anak yang taat kepada ibu bapa dia Akhlak dia tinggi kata Abdullah qala ma'a abi aku ni bersama ayah aku aku kena ikut apa yang ayah aku suruh wala astatin khilafahu wala firaqahu aku tak mampu nak menyalahi ayah ayah aku aku tak mampu nak berpisah dengan ayah aku mana akhlak anak dipatuh pada ayah dia suruhan ayah dia apa kehendak ayah dia Maka apabila Abdullah menolak apa permintaan perempuan ini kemudian perempuan ini larilah lah daripada Abdullah Abdullah berjalan dengan Abdul Muttalib menuju ke rumah Wahbi ibni Abdul Manaf. Jadi yang Wahbi ini ketua kabilah Bani Abdus Said. Ketua kabilah bagi mandi Zahra jadi ketua dia ke belah Zarah dan anak dia Aminah dan berkahwinlah Abdullah dengan Aminah. Kemudian apabila Abdullah ini kembali semula ke Mekah, dia berjumpa pula dengan perempuan tadi. Perempuan yang yang menghalang dia tadi. Jadi apabila Abdullah berjalan jumpa lalu depan perempuan itu, maka Abdullah tanya perempuan itu malaki la tu'ridinna alayya yawma kama kunta aradti kama kunti aradti alayya al-amsi qalat lahu faraka an-nur alladhi kana ma'aka bi amsi fa laysa li al-yawma hajatun katanya perempuan itu kata Abdullah kenapa engkau tak halang aku hari ini sebagaimana engkau halang aku pada hari yang tersebut ini kenapa engkau tak jahiran Abdullah nak berjumpa dengan perempuan tu perempuan tu buat tak reti je kepada dia jadi Allah tanya kenapa engkau tak halang aku hari ini sebagaimana engkau halang aku pada hari kemarin jawab perempuan tu faraka nur ladhi kana ma'aka bi amsi telah tak ada dah nur yang ada pada muka engkau Sebagaimana nur itu ada pada kemari Perempuan itu boleh nampak nur yang ada pada Abdullah Bila Abdullah berkahwin dengan Aminah Dan Aminah mengandung nur itu berpindah Kepada Aminah Kepada mak Nabi Jadi nur yang dilihat oleh Rukayah bintu Naufal ini Umul kita ini yang dia lihat muka Abdullah dia dok perhati muka Abdullah tu ada nur. Maka nur tu tak ada. Apabila nur tu tak ada dia kata, "Fa li bika al yaum hajatun." Aku tak berhajatlah kepada engkau hari ini. Sebab nur tu tak ada. Yang aku berhajat aku nak kau kahwin dengan aku, aku nak nur itu berpindah kepada aku. Kerana Rukayah bintu Nafal ini mengetahui cerita bahawa saya akan lahir Nabi akhir zaman maka umul kita Rokaya bintu Nafani dia cari siapakah yang ayah kepada budak ni supaya Nur itu dia nak kahwin dengan ayah budak ni yang Nur itu berpindah dialah yang akan mengandung bayi itu yang akan menjadi Nabi dia tahu itu daripada abang dia Warakah Ibn Nafal Yang Warakah Ibn Nafal ini Orang yang berpegang teguh dengan kitab Injil Yang dia itu beragama-agama Nasara Jadi dia mengetahui daripada Warakah Ibn Nafal Sebab itulah dia cari Abdullah ini Sampai masa dia tawarkan diri kepada Abdullah Tetapi Allah Ta'ala memilih bahawasanya Nabi ini datang daripada bangsa Arab Bukan daripada Yahudi dan pada waktu malam dilahirkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu itulah pada bintang yang dilihat oleh penduduk Yahudi di Madinah. Menurut cerita daripada Hasan Ibni Sabit radhiyallahu taala anhu. Yang Hasan Ibni Sabit pada ketika itu berumur tujuh tahun. Kata Hasan bin Sabit, inilah ulamun yang faatun ibnu Sabit sini. Aku pada ketika itu umur aku budak, berumur tujuh tahun. Akilu makul lo masami itu. Aku tapi aku boleh berpikir dengan apa yang aku dengar. Aku dengar tu aku dapat fikir. Menentu betul ke ataupun tidak. Maka apa kata sambil sabi? Sami tu Yahudian yasrahu bi adla sautihi ala utumihi bi yasrib ya ma'shar Yahuda hatta ijtama'u ilai qalu lahu wa ma'laka, qala tala al lailatan najmul ahmad allazi wulida bihi kata Hasan bin Sabit aku dengar Seorang Yahudi berteriak Dengan suara yang kuat Di atas kubu Di atas kota Madinah itu mereka, Seorang Yahudi yang berteriak Dengan suara yang kuat Dia kata apa? Ya maksyaral Yahudi Wahai penduduk Yahudi sekian Wahai penduduk Yahudi Hatta ijtama'u ilai Sehingga semua berhimpung Kepada lelaki ini Apa lelaki itu kata? Wailaka malaka Binasalah segala harta kamu Wasaklah binasalah kaum kamu Kala Tala'an najmu Tala'an lailatan najmu ahmada Allazi wulida fi Sudah timbul dah bulan Sudah timbullah bintang Kelahiran Nabi yang bernama Ahmad ini Nabi Ahmad itu sudah lahir dah jadi Yahudi di Yasrib mengetahui tentang kelahiran Nabi Muhammad dengan berpandu kepada bintang tanda kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Yahudi cari cari ada tak orang yang lahir malam ini di Madinah? Cari ada tak orang yang lahir di Madinah malam ini? Cari tak ada seorang pun yang lahir di Madinah. Maknanya Yahudi mengetahui bahawa senabi akhir zaman bukan daripada keturunan Yahudi. Maka dilihat di timur satu cahaya yang menerangi. Karena nabi waktu nabi dilahirkan cerita Aminah kepada Halimatu Sa'diah. Mak nabi cerita kepada Halimatu Sa'diah tentang Nur Waktu Nabi dilahir ni Nur yang bercahaya sampai di Syam Sampai ke Syam Nur itu Jadi penduduk Madinah dapat lihat Nur yang bercahaya Di langit Maka dia mengetahui bahawasanya ian menjadi Nabi akhir zaman Bukannya daripada Yahudi Tetapi daripada bangsa Arab Daripada itulah Yahudi berdendam dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa apabila apabila Nabi berhijrah ke Madinah, batu nak Yahudi melanggar, mengingkar perjanjian yang mereka ni berjanji dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hasan bin Sabit cerita tentang penduduk Yahudi mengetahui kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila nabi ini dilahirkan maka disambut oleh Abdul Muttalib bapa atuk atuk nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila disambut oleh Abdul Muttalib dan kaum kerabat apa bagi Bani Hashim gembira termasuklah Abu Lahab gembira dia Bahkan hamba yang beri perkhabaran kepada dia bahasa dia dapat anak saudara. Nah. Nusaybah. Nusaybah itu dimerdekakan oleh Abu Lahab. sebab itu dalam sedih sebut dalam apa dah Sahih Bukhari Fatubari yang di, yang dikarang oleh Ibnu Hajal Asqalani disebut bahawasanya setiap hari Isnin Abu Lahab Allah Taala Memperengankan azab dia. Kerana perbuatan dia dia apa merdekakan Nusaybah kerana beritahu bahawa nabi dilahirkan. Setiap hari Isnin Allah Taala ringankan azab dia. Jadi dia azab tapi direngankan sikit azab dia daripada hari-hari biasa. sebab itulah kelebihanlah kita menyambut maulidin nabi ni tak kiralah dengan kita berselawat ke berzikir ke dengan baca qasidah ke burdah ke nah itu kerana dituntut oleh syarak jadi apabila lahirnya nabi Muhammad Abdul Muttalib pun masuk ke dalam Kaabah nah kerana Abdul Muttalib pun membaca nasyid yang masyhurlah yang nasyid yang dibaca oleh Abdul Muttalib itu Kemudian Aminah, mak Nabi, dia beritahu kepada ayah Abdul Muttalib bahawa dia dinamakan dengan nama Muhammad. Kerana dia mimpi datanya seorang, beritahu inilah anak ini anak yang istimewa, maka dinamakan dengan nama yang sekian-sekian nama. Maka sebab itulah Abdul Muttalib mempernamakan dengan nama Muhammad. Jadi apabila Abdul Muttalib namakan dengan nama Muhammad Dia punya waris-waris kaum kerabat Mempersoalkan Abu Muttalib Kenapa nama Muhammad? Pada nama ini tak masyhur pada kabilah kamu Bani Hashim itu Pada ketika sebelum Nabi Muhammad ada uh, Tiga orang yang dinamakan dengan nama Muhammad Sebelum daripada itu Maka Abdul Muttalib menjawab Aku namakan dengan nama Muhammad ini Supaya dia dipuji Dengan sifat-sifat yang elok Oleh makhluk Allah SWT Mana Allah Taala Bagi apa keistimewaan Kepada Abdul Muttalib Seolah olahnya Abdul Muttalib mengetahui Yang cucu dia inilah Yang akan mendapat sifat-sifat yang mulia mendapat keistimewaan akan dipuji oleh sekalian manusia. Jadi apabila pada Abdul Muttalib mempernamakan dengan nama Nabi Muhammad kemudian pada adat kebiasaan orang Arab dibesarkan budak itu biasanya di di kampung. Kerana ...dengan keadaan cuaca, suasana kampung itu lain daripada suasana di bandar. Jadi, Mekah itu bandar pusat. Maka, datanglah pada Halimatu Sa'diyah... ...yang mencari pada budak. Dia dinamakan Halimatu bintu Abi Du'aibi Sa'diyatu. Dia mencari budak yang dia keluar daripada kampung dia... Bani Sa'din dia keluar daripada Bani Sa'din yang dia bawa dia berserta dia tu dengan anak yang kecil yang sedang menyusu. Yang pada ketika itu di kabilah Bani Sa'din ni berlaku kemarau. Dan jadi dia punya apa dah air susu Halimatus Sa'diah ini sedikit. Dan dia ...waktu datang ke Mekah itu... ...dia menaiki... ...keneraan dia, himar dia... ...yang himar yang lemah. Kerana tak cukup makanan. Maka dia lambatlah daripada orang lain. Jadi dia sampai lama. Apabila dia sampai... ...dia kata... ...ke, ke Mekah itu... ...semua bayi-bayi sudah dipilih... ...oleh orang lain. Dia harap bahasanya dia dapat keluarga yang kaya. Nah, supaya dia dapat sedikit untuk dia hidup, untuk nafkah perbelanjaan dia. Tapi apabila sampai didapati semua anak-anak sudah dipilih, diambil oleh orang lain. Yang tinggalnya ada anak yatim seorang. Yaitu Muhammad jadi kenapa kita kata Allah Ta'ala Mewafatkan ayah dia Abdullah waktu Dalam kandungan dua bulan Waktu kandungan dua bulan Ayah dia sudah meninggal dunia Maka dipelihara Oleh datuk dia Dan Aminah Disebut oleh ulama tarikh Kenapa Nabi Muhammad SAW Allah Ta'ala Permatikan ayah dia Permatikan datuk dia Permatikan mak dia Umur enam tahun Mak dia Aminah meninggal dunia Umur lapan tahun Datuk dia Abdul Muttalib meninggal dunia Kemudian dihidup dengan Abu Talib Pak sedara dia Jadi kenapakah ketiga-tiga orang yang penting Dalam keluarga ni meninggal dunia pada waktu dia tu kecil dinamakan anak yatim kerana Allah taala nak nak bahawa tidak ada timbul keraguan bagi orang yang mengingkar bangkitnya nabi dia ni nabi Muhammad yang paling akhir tidak ada keraguan tidak ada tamuhan bahawa ini ajaran tunjukan daripada ayah dia ataupun daripada datuk dia nak gambarkan bahawasanya -gambar bukan daripada ayah dia dia biasanya kebiasaannya kita ni satu-satu pekerjaan akan ditunjuk oleh ayah ataupun datuk ini tabii kebiasaannya ah ha, daripada waris pusaka daripada waris-waris Daripada datuk ayah turun kepada kita Kebiasaan tabi'i begitu Tapi Allah Ta'ala menghendaki bahawasanya Allah Ta'ala nak jaga Nabi Muhammad Supaya dakwah dia itu Tidak ada temuhan Daripada kafir musyrikin Bahawa ini ditunjuk oleh Ayah dia Ini ditunjuk oleh datuk dia Ini pesanan datuk dia Bukan daripada Allah Ta'ala Bukan daripada Tuhan tapi daripada manusia juga supaya tidak berlaku tuduhan begitu tuduhan begitu maka Allah taala mempermatikan ayah dia pada waktu kecil lagi datuk dia dan mak dia dan begitu juga yang kedua disebut oleh para alim ulama bahwasanya hikmatnya dijadikan nabi yatim supaya pergantungan nabi tidak bergantung dengan makhluk Pergantungan Nabi Bergantung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala lah yang bantu dan Allah ta'ala lah yang memiharakan Nabi Dengan anak yatim Dengan tidak ada harta Tidak ada keuangan Hidup dalam kesebab Seba daif, Seba dengan seba miskin Maka nak bahasa jiwa Nabi itu bergantung dengan Allah subhanahu wa ta'ala kalau Nabi itu mewah dia bergantung dengan harta kesusahan dalam usaha dakwah ini amat susah jadi tak bergantung dengan sesiapa tapi bergantung dengan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala nak bahasa hidup Nabi ini bergantung dengan Allah subhanahu wa ta'ala sebab itulah Allah ta'ala jadikan Nabi itu yatim kalau kita lihat, kita baca sejarah-sejarah imam-imam Ulama-ulama dahulu Imam Syafi'i kita radhiyallahu ta'ala anhu Pun yatim juga Ibu dia lah yang memelihara dia Imam Bukhari Yatim Ibnu Hajar Haytami Yatim Mana ulama-ulama dahulu pun Allah Ta'ala jadikan dia itu yatim sebagaimana nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kekuatan jiwa dia nah jadi kalau anak yang ada ibu bapa kita kata sempurna dia nah jadi sempurna kehidupan dengan dimewahkan oleh ibu bapa tapi anak yang yatim ini tidak dimewah tidak berlaku di pemewahan pada diri dia sebab itulah Allah taala mempermatikan orang yang paling dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi apabila apabila menjalankan usaha dakwah dia itu bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kata apakah hikmat? Kenapa Abu Talib? Pak saudara Nabi yang jaga Nabi daripada kecil daripada umur 8 tahun sampailah Nabi menerima wahyu sampai 40 tahun. Kenapakah Abu Talib ni tidak memeluk Islam kenapa Abu Talib tak memeluk Islam disebut oleh ulama' sirah, kerana apabila Nabi menjalankan usaha dakwah, Nabi kepada kafir musyrikin takutnya ditamah bahawa ini diajar oleh Abu Talib yang Abu Talib ada peranan dia ada kalau Abu Talib masuk Islam juga ini tamahan daripada kafir musyrikin kepada Nabi Muhammad. Eh, ini diajar oleh Abu Talib ni. Abu Talib nak dapatkan pangkat kemewahan, nak dapatkan ketua. Sebab itulah hikmah yang disebut salah satu hikmahnya Allah Taala tidak jadikan Abu Talib ni orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya usaha dakwah Nabi tu sempurna tidak akan dikritik tidak akan ditentang daripada sudut itu. Sebab itu kita baca sejarah tak ada. Tak ada kata Tomahan kata Abu Talib memberi peranan memain peranan supaya usaha Nabi menjalan dakwah ni dia dapat habuan apa tak ada. Sebab Allah Taala jaga dah supaya perjalanan usaha dakwah Nabi ini begitu suci, begitu bersih. Jadi apabila apa dah Halimatu Sa'diah. Ada tinggalnya anak yatim ni dah. Mula-mula Halimatu Sa'diah ni menolak. Menolak nak ambil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka katanya apa dah Halimatu Sa'diah apa nak balik ni cari-cari cari tak jumpa dah. Maka nak balik pulak lah dengan kecewa kepada nak balik ke kampung dia Bani Sa'di jadi katanya suami dia Wallahi inni akrahu an arja'a min baini sawahibi Walam akhuz radhian Demi Allah aku tak sukalah Kita kembali ke tempat kita Tanpa kita mengambil seorang budak yang untuk menyusu Wallahi la azhabanna ila zalikal yatimi Fala akhuzannahu Demi Allah Sesungguhnya aku nak ambil anak yatim tu Supaya dibawa ke kampung Ke Bani Sa'din itu Maka jawab suaminya La alaiki an taf'ali Tidak Mana di atas kau bahawa kau kena lakukan Tak apalah ambillah budak anak yatim tu Maka kembalilah halimah kepada Tu Aminah maka diambil pada Nabi Muhammad kemudian berlakulah benda yang ajaib nah yang berlaku kepada apa Halimatus Sa'diyah apabila diletakkan susu dia ke mulut Nabi Muhammad yang susunya dia tetap ada kerana kemiskinan pada diri dia maka susu itu menjadi banyak dapat dihisap oleh Nabi sehingga Nabi kenyang dan dapat dihisap oleh atau adik-beradik Nabi atau anak atau Halimatu Sa'diyah sehingga kenyang. Kedua-duanya tidur. Begitu juga yang kenderaan dia, himar dia, kaldai dia yang dia naik daripada kampung dia Bani Sa'din. Apabila dia pegangnya Rasulullah, bawanya dukungnya Rasulullah, dia naik himar, himar itu jadi himar yang terpantas. Sampai dia dulu daripada orang lain Jadi orang kapur dia terkejut eh, eh Dia kata inikah Hima yang kau naik pada tempoh hari Halimah kata kata saya nak iyalah Hima ni Ui, eh Dia kata Hima ni hebat sampai dia dulu Gagah, kuat, pantas dia berlari Daripada orang lain Yang naik unta, naik kuda dan sebagainya Ini keajiban Ataupun mukjizat Yang Allah Ta'ala bagi kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga dengan unta dia yang ada di rumah, kambingnya yang ada di rumah yang kurus kering. Apabila sampainya Nabi Muhammad ke kampung itu, unta tadi yang susu dia sedikit, maka dia punya labung susu dia tu jadi besar. Dapat diminum oleh seluruh keluarga. Halimatu Sa'diah dan suami dia. Jadi Halimatu Sa'diah cukup sayang, cukup suka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah berlaku peristiwa dibelahnya dada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat Jibril. Yang Nabi ketika itu sedang bermain-main dengan adik dia. main main dengan abang dia Nah Haris tu Abang dia nama Haris Cuba main-main dengan abang dia datang Dua orang lelaki pegang Nabi Dan belah dada Nabi Kemudian Anak Halimatul Sadia ni Lari Berjumpa dengan ayah dia dan ibu dia Beritahu kisah ini Halimatul Sadia berlari menuju ke Nabi Dia dapati ada Nabi seorang Maka ditanya Nabi Nabi pun mencerita kisah Sebagaimana seorang dua orang lelaki pegang dia Dan dibelah dada dia Jadi apa yang dibuat Nabi kata tak tahu Dia ambil dalam, dalam, dalam perut aku Kemudian dia basuh Kemudian dia letak kembali Maka Halimah saat dia jadi takut Dia pun cepat-cepat Bawa Nabi ke Aminah Dia bawa Nabi ke Aminah jadi apabila bawa Nabi ke Aminah, Yan Aminah ibu Nabi hairan. Kenapa ni? Tergesa-gesa pulang kan? Padahal sebelum itu Halimah Tuhu cukup dua tahun perjanjian dengan Aminah dia hantar balik, kuda dia minta nak jaga lagi, nak sambung lagi kontrak, nak jaga Nabi. Tiba-tiba ni datang, pulangkan balik Nabi ni. Maka Halimah Tuhu pun mencerita kepada Aminah tentang kisah itu. Maka Aminah kata kepada Halimatus Sa'diah, "Mahaza shaniki asad astadhiqini khair khabaraki. Apa keadaan kau ni? Aku akan membenarkan apa yang kau cerita." Nah, maka diceritakan oleh Halimatus Sa'diah. Maka Halimatus Sa'diah takut bahawa itu syaitan. Katanya Aminah, afatakhawwa fi alaihi syaitan? Qalatnaan Adakah engkau takut di atas Nabi ini syaitan akan menguasai dia? Kata Alimah, ya. Aku takut hantu ke syaitan ke yang yang tangkap dia yang belah dada dia tu. Maka katanya ibu dia, wallahi ma li syaitan alaihi min sabil. Demi Allah syaitan tak akan ganggu nabi tak akan ganggu anak aku ni in li'anna li bunayya sya'nan kerana anak aku ni begitu istimewa maka aku nak cerita bagi engkau kisah Aminah nak cerita kepada Halimatus saat satu kisah dia kata apabila aku mengandung nabi ni aku lihat keluar nur daripada perut aku. Waktu aku nak melahirkan Nabi ni keluar nur daripada perut aku. Nur tu keluar sampai kepada Syam. Ha, ini kisah disebut oleh Aminah kepada Halimatul Sa'diah. Apabila aku melahirkan dia. Tangan dia tu berada di bumi. Kepala dia menunggak ke langit. Keluarnya Nabi keadaan begitu Keluar daripada perut ibunya Tangan dia itu Di bumi Kepala dia menonggak ke langit Jadi satu keistimewaan Kata Aminah kepada anak aku ni. Sebab itu aku tak takut Bukan syaitan nak kacau dia tu tak lah. Maka aku tak takut Di atas peristiwa yang berlaku gitu. Ha. Maka Apabila Halimah Sa'diah kembali kepada pada Aminah, kemudian dia ambil jaga oleh datuk dia lah, itu Abdul Muttalib. Jadi datuk dia pelihara Nabi sampailah apa dah datuk dia wafat, kena berpindah kepada Abu Talib. Dan dede Abu Talib lah banyak kisah-kisah yang keajaiban yang berlaku pada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehinggalah Abu Talib ni antara anak dengan anak dia dengan anak saudara dia ni dia lebih sayang anak saudara dia. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada anak-anak dia sendiri. Sehingga ke ke mana pun Abu Talib ini apa bawa sebab apa? Kerana pesanan daripada ayah dia itu Abdul Muttalib. Sebab ayah dia pesan sebelum ayah dia tu wafat Engkau ambil Muhammad Engkau jaga lebih daripada anak engkau Jadi daripada situlah Abu Talib Pegang pesanan ayah dia ni Dia jaga Nabi Muhammad Sehingga ke dia nak berniaga ke Syam pun Dia bawa Nabi Muhammad ada Bersama dengan dia untuk berniaga di Syam Sampai di Busra Busra ni salah satu tempat di Dar'ah satu sekarang ni dia tempat dipanggil muhafazah negeri itu nama Dar'a. Ah. kemudian di Dar'a itulah adanya tempat nama Busra. Ah di situlah yang apa dah Nabi yang Abu Talib berjumpa dengan seorang rahib Buhaira tu, rahib Yahudi yang minta bahasanya bahasanya Abu Talib bawa pulang Nabi jangan pergi ke Busra. Kerana orang Yahudi telah mengetahui tentang kelahiran Nabi Muhammad takutnya orang Yahudi akan menyakiti engkau dan pada anak saudara engkau ni dan Abu Talib pun kembalilah ke Mekah sehinggalah apa duduk di Mekah sehinggalah berlakunya apa dah turunnya wahyu pada bangkitnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Nabi waktu dia berkahwin dengan Sadatina Kharijah. kemudian Nabi ini melakukan amal ibadat dan waktu nak menerima wahyu tu Nabi beruzlah. Ha, sebab itulah kita kena uzlah. Nah. Kita kena uzlah untuk menyucikan diri kita. Kata Ibnu Atha uzlahlah. Uzlah dan serta dengan fikir. Dia tak uzlah saja. Uzlah serta dengan fikir. Kerana uzlah inilah yang kita berasing dengan orang. Nah, jarang kita keluar daripada rumah, kita duduk dalam bilik kita. Nah, kita dia fikir kalau uzlah kita orang awam ni kata Ibnu Atha' disebut oleh uh, Tokku Tok Pulau Manis dalam Kitab Hikam Jawi tu, disebut bahawasanya kita uzlah orang awam ini dengan bahawa kita ingat tentang dosa-dosa yang lepas yang kita lakukan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menyesal. Kita bertaubat. Kita dengan bawa kita duduk, kita fikir, pejam mata, kita fikir tentang dosa-dosa kita. Ingat dosa-dosa kita. Bergiat kita datang ke masjid ke surau awal. Nah. Kita duduk, kita fikir. Kita ingatkan dosa-dosa kita yang lepas. Dengan kita ingati kesalahan dosa yang kita lakukan kepada Allah Ta'ala Itulah yang membawa jiwa kita bertaubat, Jiwa kita nak berzikir Nak menyucikan hati kita daripada dosa-dosa itu Sebab itulah kita nak menyucikan hati kita Mestilah uzlah Sebagaimana Nabi SAW beruzlah di Gua Hira Datangnya Jibril Menyampaikan wahyu kepada Nabi Maka Nabi dilantik menjadi Rasul dengan rasminya apabila apa Jibril datang memeluk Nabi suruh baca apa ada Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq yang Nabi kata ma ana biqariin ma ana biqariin itu. Ha, jadi pada situlah batalnya usul dakwah Nabi sehinggalah kita sampai kepada kita Islam yang kita dapat ini jasa daripada pengamanan yang dilakukan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Allah Taala suruh pada hari jumaat kita berselawat kepada nabi. Supaya kita ingat kita dapat Islam, dapat keimanan ini daripada usaha yang dilakukan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berada dalam bulan Maulid Rasul ini kita memperbanyakkan lagi kita mengingat Nabi kita berselawat, kita hadirkan majlis-majlis yang dibuat yang diadakan, majlis burdah ke, majlis selawat ke. Kalau orang kita dulu, nah, kalau di Kelantan, di Fatani, dia panggil Mula Maulud baca berzanji lah. Ha, dibaca berzanji yang dia yang dibuat oleh Ja'far berzanji yang memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berzanji ke nama dia burdah ke qasidah ke semuanya memuji nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujian itu tidak sia-sia. Kita pujian yang kita puji yang kita selawat kepada nabi, sekali kita selawat, Allah Taala akan selawat kepada kita 10 kali. Allah Taala akan bagi kelebihan kepada kita. Paling tidaknya kita kata Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukannya benda yang payah nak sebut. Bukan mulut kita ni tak terkunci, bukan terkunci dah. Mulut kita terbuka sentiasa. Jadi kalau kita tak gunakan masa yang Allah Taala bagi kepada kita untuk selawat kepada Nabi, amat rugilah kita. Kita tergolong daripada golongan orang yang rugi di dunia dan rugi di akhirat. Allahumma ja'alna minhum, kita minta kita terjadi daripada golongan orang yang berselawat kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu ana sudahi. Apa majlis petang sekitar pagi ini dengan wabillah yu' wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.